Hai guys, Assalamualaikum semua. Bertemu kembali dalam Okay guys, sebenarnya view aku di YouTube channel aku dah mencecah 500 view. Aku ada beli satu barang ni untuk unboxing pada hari ni. Okay, nak tengok benda? Yes, bendanya. Okay, aku akan buka kotak ni. Okay, kita buka. Aku baru beli ni dalam 3 hari. Okay, beli glove ni untuk saya kalau aku naik motor dan jalannya, aku akan pakai glove ni lah. Okay, aku akan try glove ni. So guys, ini glove nya dua pasangan. Ni untuk kanan, kiri. Okay, ini aku akan pakai Okay, aku pakai. Aku ambil size S je ni. Okay guys, so ini glove nya. Okay, nampak cantik lah sikit kan. Okay, aku mengucapkan terima kasih kat korang kerana support aku punya channel. Aku harap korang subscribe, like dan share video aku. Aku banyak terima kasih kat korang yang telah support aku, support channel aku. So guys, itu saja video daripada aku. Aku harap korang subscribe, like dan share video aku. Okay guys, kita jumpa di lain video. Assalamualaikum.